Berirang dengan kelakuan tidak sopan, pelakon Pekin Ibrahim bertindak memukul salah seorang kru produksi filem berjudul Ceranar Biduk Bu Merah. Pekin atau nama sebenarnya Muhammad Izan Ibrahim 42 berkata, tindakan dia memukul lelaki berkenaan selepas tertangkap mengintai salah seorang pelakon tambahan dalam filem tersebut. Cerita Pekin, sewaktu kru tersebut ditangkap melakukan perbuatan kurang sopan, dia sempat berpura-pura menawarkan diri untuk solat bersama. Kejadian seram yang berlaku apabila saya menumbuk seorang budak kru kerana mengintai pelakon perempuan lain, situasi ini lebih seram daripada hantu. Saya bantai budak tu paling best bila kantoi dia buat-buat sembahyang, budak itu mengintai sambil rekod video. Sepanjang saya berlakon, saya tidak pernah pukul orang, saya tidak boleh tahan dengan kelakuannya yang kurang ajar, katanya, yang menceritakan kejadian tersebut yang berlaku 5 tahun lepas kepada media ketika ditemui di tayangan perdana filem Cerana Biduk Bu Merah yang diadakan di TGV Aeon AU 2 Keramat Kuala Lumpur pada malam Jumaat. Menurut pelakon filem bunuhan ini, dia mengetahui mengenai kejadian itu selepas pembantu peribadinya menerima panggilan daripada aktris berkenaan yang meminta bantuan mendakwa diintai oleh seorang kru. Ketika ditanya, kru itu memberikan alasan tidak munasabah iaitu mahu menumpang solat di tempat tinggal pelakon wanita berkenaan. Pelakon itu menghubungi botak iaitu pembantu peribadi yang budak kru itu ada di homestay mereka ketika kejadian cuma ada pelakon dan kru tersebut sahaja. Apa yang peliknya, budak kru tu daripada set penggambaran yang agak jauh pergi ke rumah pelakon wanita semata-mata nak tumpang solat sedangkan ada saja rumah untuk pelakon lelaki. Saya minta telefon bimbitnya, namun tidak diberi. Saya perasan dia macam nak padam sesuatu dari telefon itu, memang kena dengan saya lah, dan kami terus buat laporan polis, kongsinya. Sementara itu, pengarah filem tersebut iaitu Haizul Anafa Ali turut menjelaskan kru produksi terbabit telah pun diambil tindakan oleh pihak polis dan individu tersebut direman selama 3 hari sebelum dihantar pulang ke Kuala Lumpur. Budak itu telah dimasukkan ke dalam penjara selama 3 hari dan kami pun tidak mahu dia masuk semula ke set penggambaran selepas 3 hari pihak polis terus menghantarnya pulang ke Kuala Lumpur, katanya lagi. Baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.